Tu burung apa? Burung puyuh lah tu atas tu. Tu burung apa tu? Burung apa? Burung puyuh? Burung puyuh? Burung puyuh duduk kat mana? Tu burung apa tu? Burung puyuh? Burung apa tu? Burung puyuh. Man, burung apa tu, Man? Burung puyuh. Dah. Itu je. Ha. Satu percubaan yang mantap. Ya. Mantap. Cuma saya rasa perlu banyak belajar tentang burung. Makan-makan jangan kena baju ya. Abang mana? Abah bang, Abah kat bawah tu. Ingat arwah mak rasanya. Abah, kenapa ni? Jom, kita naik makan. Burung apa tu nak? Burung murai. Burung apa? Burung murai, Abah. Burung apa? Burung murai. Burung apa? Abah ni tak dengar ke atau buat-buat tak dengar? Apa lagi yang Abah nak saya cakap ni? Burung murai tu, Bah. Kau baca apa yang mak kau tulis? Ayah dan ibu, itulah permulaan. Hari ini merupakan salah satu hari yang paling bahagia dalam hidupku. Melihat suamiku yang jarang ada di rumah sedang melayani kerana anak sulungku. Itu dia. Ini Man punya tahu. Abah buat lagi satu. Nanti Man dah pandai, Man buatlah sendiri. Kan? Abah! Burung ni jatuh dari sarang ni, Man. Dia tak pandai terbang lagi ni. Ambil ni. Bah, ini berapa? Burung murai, nak? Berapa? Burung murai. Burung apa? Burung murai. Tiba-tiba, anakku bertanya soalan yang sama berulang-ulang kali. Demi kasih sayangnya, suamiku menjawab tanpa rasa jemu. Burung murai, nak? Berapa? Burung murai. Burung apa? Burung murai nama dia. Burung apa? Burung murai, sayang. Burung apa? Burung murai. Burung apa? Burung murai, Man. Tu sarang dia, Man. Abang dah jumpa dah sarang dia. Peristiwa ini amat bermakna buat diriku. Ayah